Assalamualaikum dan hai kepada sesiapa yang baru terjumpa dengan channel saya. Mohon like, share dan subscribe. Terima kasih. Filter ini dipasang untuk memanjangkan jangka hayat water dispenser saya dan juga untuk membersihkan air yang masuk kepada washing machine. Matikan bekalan air masuk sebelum memulakan kerja. Barang yang digunakan di dalam video ini boleh didapatkan di dalam link description saya di bawah. Saya menggunakan beberapa jenis filter seperti alkaline, ceramik dan CTO filter. Kerja dimulakan dengan mencantum semua komponen-komponen yang telah disertakan di dalam kotak yang diberikan. Pastikan anda menggunakan white tape untuk mengelakkan kebocoran dan tidak mengulangi pekerjaan sama. Pastikan anda membuka plastik filter di dalam filter casing. Konektor 3/4 kali 3/4 2 biji diperlukan dan konektor 3/4 kali 1/2 2 biji diperlukan. Pastikan anda menggunakan white tape di bahagian ini. Pasang dengan ketat untuk memastikan tiada kebocoran yang akan berlaku. Juga perhatikan bahagian in dan out air berada dalam keadaan yang selaras. Kemudian pasang konektor 3/4 kali 1/2 di bahagian kiri dan kanan. Kemudian pasangkan elbow untuk disambungkan kepada water tap untuk washing machine dan air ke filter. Pastikan anda mengetatkan semua komponen yang telah dipasang menggunakan spana yang sesuai. Pasang holder yang telah disediakan dalam kotak. Gunakan skru yang telah disediakan dan ketatkan sekemas mungkin. Masukkan rubber washer pada fleksibel sebelum memasangnya. Mengukur kedudukan dengan pengukuran air menanda sebelum membol. Pastikan dia selaras dan cantik. Anda juga boleh menggunakan skru tanam yang jenis besi ataupun sebagainya, mana-mana yang sesuai. Gunakan washer jika anda menggunakan skru kecil seperti saya. Kemudian anda boleh memasang filter yang telah dibuka plastik tadi. Saya menggunakan 2 filter original yang telah disediakan pada filter casing nombor 1, 2 dan 3. Saya menggunakan CTO, filter jenis CTO. Untuk washing machine, dia cuma terhenti di sini. Maksudnya dia mempunyai 3 filter sahaja.
Pasang water tap dan ketatkannya. Sambungkan flexible pipe 1 dengan flexible pipe 2 menggunakan konektor. Kemudian saya memasukkan hose kecil dan mengetatkannya, dan disambungkan kepada filter jenis ethylene. Daripada filter ethylene tadi, kita pergi ke in filter seramik, dan out filter seramik kita lepaskan pasang kembali bekalan air masuk. Air akan memenuh daripada filter 1 ke filter 2, filter 3 ethylene dan seramik filter. Biarkan air mengalir 5 ke 10 minit bagi tujuan membersihkan filter pada penggunaan pertama. Selepas proses itu selesai, masukkan hose tadi ke dalam water dispenser. Sekarang filter sedia untuk digunakan. Terima kasih kerana menonton video saya sehingga penghujung. Bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe. Terima kasih kerana menonton. Selamat mencuba.